Oh, that is great. Okay.
clear, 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 okay, clear, clear. Karena satu ni. Kenapa orang takut nak dah semahal nak jual kek? Dulu kita beli kek mahal nak jual, dengan senang nak buat. Senang nak buat rose susah. Senang nak buat bakul susah. Semua susah. Baru tahulah sekarang macam mana sebab apa orang jual mahal. Senang nak buat rose. Jadi belajar buat sendiri, buat sendiri. Dua kuat. Nak buat daun. Okey. Tapi saya can buat dia. Can buat. Kami. Siap. Ya, kan mama. Itu teh dua. Adakah ya? Tak si, mama je yang belum apa-apa dah siap. Mama tak ada. Macam mana tak siap pun. Lombak tadi. Semua siap.